Hai, selamat pagi semua. Saya dah habis tadi dah. Sekarang ni saya kerja dengan Papa. Biasalah, sekarang ni susah nak cari kerja. Ramai lagi graduan-graduan yang berkelayakan di luar sana, mungkin lebih lagi daripada kita, pun susah nak cari kerja. Tapi saya untung sikit sebab Papa baik hati. Dia buat anak syarikat baru dan tugas saya sekarang adalah untuk majukan syarikat tu. Untung saya, alhamdulillah. Hai. Sekarang saya dah habis belajar. Saya dah berjaya jadi seorang peguam. Kalau saya teringat masa saya zaman belajar dulu, kelakar sangat. Kalau korang semua nak tahu, sekarang Diana dah belajar di Australia. Dia cakap dekat kita orang semua dia nak cari jodoh dekat sana. Well, biarlah. Asalkan dia happy. Ellie pula dah kahwin dengan Bob tau. Ellie sekarang dah jadi manager Bob. Sebab Bob dah berjaya jadi pelawak dekat Malaysia. Saya pula... Saya rasa inilah pilihan yang terbaik. Selalunya, pilihan yang pertama tu mesti the best. Tapi biasalah, hati perempuan kan? Mesti ada perasaan ragu-ragu. Hai, korang jangan marah saya tau. Saya cakap je. So sekarang saya dah boleh mandi. Dan siap, pergi kerja. Macam inilah rutin saya tiap-tiap pagi. Selepas buat sarapan, saya tunggu. Saya yang mengumpat pasal saya. Eh, taklah. Mana ada? Lemak, hemat saya tinggal kat ataslah. Tunggu sekejap. Tu Aida, isteri saya. Ya, kita orang dah berkahwin dah. Dan ini, kertas yang dia koyakkan masa dekat kedai sengeng tu, 3 tahun lepas. Selepas kejadian tu, kita orang bercinta dan berkahwin. Tapi dah 3 tahun kita orang kahwin, kita orang sama je macam dulu. Suka kacau antara satu sama lain. Benda tu tak berubah. Ayang. Ya. Yeah. Ayang. Mana handbag saya? Bagi balik. Eh, mana ada? Saya nak suruh handbag awak buat apa? Saya bukan boleh pakai pun. Tipu. Saya cari tak ada. Bagilah balik. Tak. Awak tinggal kat tempat kerja kot. Mana dia semua baliklah semalam. Sure not. Tak tahu. Okey, tak apa. Kalau saya tak nak bagi, saya tak nak teman saya makan. Lajunya merajuk. Alah, ni ha. Awak letak kat sini semalam, awak balik-balik. Tu saya masuk tak sini. Saya nampak. Tu yang saya ingat tu. Nah, awak lupa. Saya letak dalam tu kan. Ha. Saya suka dengan saya. Kita boleh dia lebih kurang. Ya, semalam kan? Kenapa? Malam tak. Malam saya ke ofis kan? Ada meeting ni. Malam lah. Meeting apa? Meeting pasal Mina. Tahu tak? Yang di office mate. Abu. Abu? Abu? Okey. Dia cakap, Habib. Ni apa ni? Kenapa? Saya tukar. Tukar telur ni eh? Mana ada? Saya tak buat apa lagi. Saya tak buat apa pun. Maaf. Okey. Habib nak buat apa telur ni? Buatlah scrambled egg. Sorry lah. Saya dah makan dah yang abang rebus tadi. Oh, dah makan lah. Oh, pandai. Ya. Tak nak. Apa tu? Apa dia? Tukar
kan si Bob nak kahwin, kata nak beli barang kat Sang Hang. Ah, sekarang boleh. Jom. Sang suka nak kena dengan saya kan? Sekarang kan nak pergi kerja. Tak, sekarang boleh betul. Cakaplah betul-betul, jangan main-main lah. Ah, Allah. Kita pergi sekarang, eh? Ready? Ready? Gini je. Nampak? Oh, nak main game. Sabar, tengok dulu. Okay. Apa tu? Kita klik sini. Lepas tu sini, ya, nampak ni? Okey. Dah. Tu sini. Tu sini. Siap. Sekarang dah beli hadiah untuk Bob. Siap bayar dah pun. Tahu-tahu akan dihantar ke rumah Encik Bob. Sayang. Yeah. Bayarlah tipu saya. Bila masa pula saya beli? Ya. Bila masa saya bayar? Kan saya buat depan awak. Awak tengok apa tadi? Tengok betul-betul. Tengok ni, atas ni. Nampak ni? Awak masuk sanghang.com.my. Okey, pilih barang. Nampak? Semua dah ada dekat sini dah. Awak beli barang RM500 ke atas, penghantaran percuma. Tak payah susah-susah bawa cash banyak-banyak. Pergi keluar. Kat rumah je boleh bayar. Nampak? Nanti, sampai tengok bola pun boleh beli barang. Alah. Sayang, dia tulis kat sini. Dia menawarkan khidmat pemasangan. Mm. Wow. So nanti lepas ni kita bolehlah shopping kat Sanghang. Ah, lepas ni kita pergi kerja dulu kan? Kita pergi kerja dulu lah. Itu lebih afdal. Apa? Nak shopping apa? Ada gelak-gelak tu. Apa benda nak beli? Ada speaker tak kat situ? Sayang, hari ni kita lunch sama-sama eh? Ambil saya. Tak nak lah. Hari tu saya tunggu kat ofis awak. Awak tunggu kat ofis saya, dua-dua tak pergi lunch. Bukan salah saya. Awak tak tanya ofis mana. Okey, fine. Kali ni? Ofis saya. Baiklah. Saya punya salah juga. Eh, macam ni lah kalau korang nak tahu Zul dengan Aida ni dari episod pertama sampai esok ni, episod terakhir pun perangai macam ni. Dengar cerita, lepas ni episod ke-6, penulis skrip nampak satu yang berbeza. Nak tahu apa? Tunggu lepas ni, eh. Hai. Jadi itulah kehidupan kami sebagai suami isteri. Daripada episod pertama sampailah tinggal satu je lagi episod. Tapi dengan kata penulis skrip cakap kejutan. Kejutannya yang kami saya cakap apa tu? Tak apa, saja. Jom lagi kerja. Ah, jomlah. Tak ada apa. Tak ada apa. Jom. Pastilah. Takkan pasal baju nak marah kot? Kenapa awak ni bengap sangat? Ha? Apa? Awak ni beng... Apa dia? Awak ingat kan, saya punya janji dulu. Kalau saya angkat tangan dengan awak, saya kena keluar dari rumah ni.